Assalamualaikum. Kaifa halukum? Alhamdulillah, nahnu bil khair. Al-yaum sanadrusu bil tahta al-mawdu. Asyuhurul al-miladiyatu. Bulan-bulan Masehi. Istami'u jaidan. Yanair. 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 Januari. Bulan satu. Februari. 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 Bulan dua. Maris. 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 Mac. Bulan tiga. Ibril. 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 April. Bulan empat. Mayu. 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 Mei. Bulan lima. Junyu. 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 Jun. Bulan enam. Yuliu. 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 Bulan tujuh ataupun Julai. Agustus. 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 August. Bulan lapan. September. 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 Bulan sembilan. Oktober. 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 Bulan sepuluh. November. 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 Bulan sebelas. Disember. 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 Bulan dua belas. Syukran.